Sementara itu, Perunding Krisis Komunikasi Dr. David Kirkham berkata sesebuah syarikat bakal menanggung kerugian besar jika gagal untuk menguruskan krisis secara efektif. Sehubungan itu, beliau mencadangkan agar syarikat-syarikat tempatan menjadikan pengurusan krisis komunikasi sebagai satu keutamaan. A simulated exercise, it could be 4 hours or 40 hours. We have different scenarios, different stories, unexpected, so that in the end, you will expect the unexpected. So what I saw, I think, was Malaysia, the government, in many cases, and the airline, learning on the job. And did they learn? They learned jolly quickly. Beliau mengakui tekanan ketika berdepan krisis sebenar bakal berlainan, namun pendekatan simulasi ataupun role play dapat sedikit sebanyak membantu mengurangkan bebanan syarikat. Justru syarikat dapat mengeluarkan suatu buku panduan yang menggariskan senario-senario berbeza yang dapat menggugat kestabilan syarikat semasa krisis melanda. Antara lain melihat cara berdepan dengan media, terma syarikat insurans berhubung pampasan dan implikasi kewangan. David turut berpendapat syarikat wajar mengadakan acara team building dengan kerap agar dapat menyatukan syarikat berdepan sebarang masalah sebagai sepasukan. Dalam pada itu, David menegaskan pengesyorannya tidak boleh dilaksanakan dalam kursus ad hoc satu ataupun dua hari. Sebaliknya, latihan ini perlu dilaksanakan secara berkala dalam tempoh setahun. Laporan Melissa Ong untuk Astro AWANI.